berkahwinlah kamu wanita-wanita itu kerana mereka akan mendatangkan harta kekayaan. Firdaus bin Nurman, saya kahwinkan dan saya nikahkan akan dikau akan Siti Nur Syahirah binti Haji Muhammad Osman yang telah berwakil wali bapaknya kepada saya dengan mas kahwin sebanyak RM30,000 tunai. Saya terima nikahnya Siti Nur Syahirah binti Muhammad Osman dengan mas kahwinnya sebanyak yang tersebut. Okey. Pada Syar dengan Firdaus, selamat pengantin baru diucapkan kepada anda berdua. Semoga berkekalan dengan anak cucu, beranak banyak-banyak kan. Jangan jadi macam kita dia je mengandung kan. Lepas tu, kita boleh tak ya? Tak ada apa nak cakap. Selamat pengantin baru. Tanya dah. Tanya.